رمضان يا خير الشهور، فيك المحبة بلا شرور، فيك السنة فيك الضياء، رمضان يا خير الشهور. رمضان يا رمضان، رمضان يا رمضان، رمضان يا رمضان، رمضان يا رمضان. الله يا الله، الله يا الله، الله يا الله، الله يا الله. في أولك رحمة، وسطك مغفرة، وآخرة. Nah, lo boleh ngujar mak. Rekor ni nanti nanti. Ah, wai mak. Kita mandi ngumpor. Kalau kita ikar mak. Ah, wai. Tanggi ni mak. Dogo naja mak. Dogo naja. Ayu wai. Kuda pun. Jangan tinggal dogo. Ayu wai. Sama ya itu kena dogu sunah, sama papa bok kau jauh. Hey, ada dog punya ni, sama ya ini mem. Ayo kita jen, demi dah keluar apa perde wah rek mom, dewah rek. Yo dog jasa gude. Banyak ini tu nak, banyak mana? Banyak mian tu. Eh, demi dan not duda. Banyak mui lebab, dog nak. Salam Ali. Ah, papa. Oh, salam. Eh, tu jen nak? Hey, dum, dum. Hai. Ah, dum be. Yo day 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 non fi. Dego banya non. Yai mana fen? Yo day woro sa yo mi woro. Jago ibadu non tu yang ki woro. Yo yo ya kubai slim nek. Mana? Wah mana yo mi kini pergi woro jitu kan kita bal. Munda bal ni. Bal. Liki ya kini nung dari. Ah kau kau. Eh banya day son. Ah sone. Day sone wa. Ayo. Kalil murbi. Nadek bisa apa banya nang? Kalil murbi day yo bisa. Ah fen. Ah nak galah. Yo mana dah galah. Sampak lah dah galah. Dumi. Bukan masalah. Banyak lihat. Sada gue yai lah, beguai udah sok. Eh, dah galma. Papa, papa, papa. Ini yang ada. Ini dia. Ah, ini yang ada. Dumi, gue orang ini. Baling ini. Ah, ini yang ada. Eh, dumi. Oh, saya kor. Tangan ada itu di nelo, nelo pasan. Mungkin mana fakapa nelo. Kuma, kuma ni. Dumi, dumi, mau mau dog bini. Kawan. Eh. Mana kau ni nak? Mana ni nak? Dia nak. Dai, kalau limbur biar dia kalau dai, kalau ni berapa? Kalau dia, eh, dia pergi lek. Kalau ni berapa? Berapa? Dai korgi, dai korgi dia mac. Dai kalau dia macam ni lah, ni lah, mungkin faham ni lah. Bos. Kau lala lor, banyak pare. Ah, dai. Nombor, eh, belum jauh nombor dai. Belum jauh. Yo, kamu nak dapat kau dengan cibir? Ba. Macam mana juga? Bos. Macam mana? Hei, kau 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 Bungawan dek, eh, kau dah jajar ni ni. Kamu nak ke bank ni? Bank bank siapa? Ah, yang tinggal nak ke? Mana ni? Dumun aku. Eh, dumbe. Ah, mana aku? Masa kamar kamu naik, kamu lima nala lek mau kailek. Lep lain lah. Kita ini bungawan. Kita ini mana lek kailek? Nah, kau yang nak pergi kita ini kail rent. Dukan, kalian. Dumbe dek ni. Ya, kau makan ayam ni konit. Woi, woi. Mana mana ada dok. Dok. Baik, dek. Kau, Rasulullah num, kau, num, semua muncul video. Dia yok pula, Rasulullah. Ah, sampai, wah, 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 lupa, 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 lupa. Wah, berikan, wah, berikan, wah, lupa, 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 lupa. Wah, berikan, wah, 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 berikan, wah, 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 lupa, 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 lupa. Wah, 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 sampai, wah, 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 lupa selesai dari masa. Wah, sensor dari masa kerfis, sensor dari masa kerfis. Wah, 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 sampai, lupa, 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 lupa.
رمضان يا خير الشهور فيك المحبة بلا شرور فيك السنة فيك الضياء